Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ini King Siddiqui akan berkongsi kepada tuan puan tentang ilmu, sebuah ilmu Crankshaft Jetrod 4mm menjadikan motor tuan puan pick up dan laju. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir. Allahu Akbar. Jangan lupa nyalakan locengnya. Okey, jika anda semua minat video King Siddiqui, boleh tekan butang like di bawah. Terima kasih support Siddiqui. Anda semua memang terbaik. Okey, hari ini King Siddiqui akan berkongsi dengan anda semua bagaimana ingin melajukan motosikal anda untuk menambah pickup dan top speed. Anda perlu menukar crankshaft. Crankshaft Wave 125 Jetrod 4mm. Yang ni telah di custom, telah di customkan supaya lebih berat. Memang beratlah crankshaft ni. Kalau pakai kat motor tuan puan, memang pick up dijamin. Pick up top speed memang akan dijamin meningkat lah. Memang padu lah motor tuan puan. Yang ni crankshaft custom yang telah ditambah berat. Telah ditambah berat. Jadi ni untuk memberi pick up dan top speed yang melampau kepada tuan puan. Jika tuan puan pakai motor EFI Dream kan, kalau macam contoh EFI Dream, EFI High Power, kalau nak pakai crankshaft Wave 125 Jetrod 4mm ni, King Siddiqui sarankan tuan puan, kalau nak Jetrod, biar Jetrod panjang-panjang. Sebab apa kena Jetrod panjang-panjang? Sebab kalau road tu panjang, semakin panjang road, semakin bertambahlah pick up dan top speed tuan puan, maka horsepower akan bertambah. Ingat tu. Jadi kalau tuan puan nak pilih crankshaft, pilih crankshaft yang orang panggil apa, lingkaran dia ni besar, padu berat. Yang ni memang padu, memang berat. Memang kalau masuk kat motor EFI tuan puan, masuk kat motor tuan puan, memang pick up the power lah. Sebab memang telah diuji, memang berat. Ni kalau baling kepala lembu ni mati. Tapi tak boleh baling kepala lembu, tak boleh, kianat kan, benda zalim pun tak boleh kan. Nak pula baru ni yang viral kat apa ni, kat Facebook tu, pijak kucing, anak kucing sampai mati tu, kesian kucing tu, agak-agak lah kan. Besok tengok akhirat dapat balasan macam tu kan, naya anak kucing pergi pijak kan. Jadi jika tuan puan berminat dengan crankshaft ni, tuan puan boleh WhatsApp nombor King Siddiqui di bawah. King Siddiqui bagi one set lah, sekali bearing kiri kanan. Siap Jetrod 4mm. Mana paling besar? EFI, crankshaft EFI, EFI Class 1, crankshaft Wave 125. Ni yang ni, crankshaft Wave 125. Yang ni paling besar, paling berat, paling padu, paling mantul. Memang bukan kaleng-kaleng. Yang ni crankshaft King Siddiqui bagi waranti 1 tahun. Memang pakai tu puas hati lah kan. Memang puas hati pakai. Nak cepat, WhatsApp nombor King Siddiqui di bawah. Jadi kalau tuan puan pakai crankshaft ni Wave 125 Jetrod 4mm, King Siddiqui sarankan tuan puan terus up blok 56. Terus up blok 56, boleh head tu buat kawah. Kalau nak top speed padu kan, dah menjerit kat hujung top speed tu, tuan puan boleh kawah head ikut spek blok, tak ada masalah. Ni kalau pakai memang terbaik lah kan. Memang top speed tu gear 4 tu, gear 4 tu dah pergi kan. Pick up tu kalau crankshaft yang orang pakai Class 1, pakai Dream, memang kena tinggal. Kebiasaan ni memang macam tu lah kan. Jadi kalau tuan puan pakai crankshaft Wave 125 setting cun-cun, memang power kan, memang tak dapat dinafikan lagi kan. Memang berat ni, dekat 2 kilo lebih. Memang berat. Memang puas hati pakai. Okey, setakat ini saja perkongsian King Siddiqui. King Siddiqui doakan anda semua berjaya dunia dan akhirat, dan untuk yang lain semoga berjaya dalam bidang yang diceburi. Memang terbaik, padu mantul semua dekat crankshaft ni. Memang puas hati lah kalau pakai. Tak rugi pun pakai crankshaft ni. Memang berat. Memang panjang road. Jet 4mm. Pakai memang boleh duduk kelompok depan dia lah. Kalau kategori EFI Racing ni, boleh duduk kelompok kat depan. Janji pakai crankshaft ni, pakai blok tanduk, pakai blok EFI Class 1,
Tuan puan kalau tak nak pakai gasket tebal-tebal, tuan puan boleh pakai ni blok tanduk. Orang panggil blok tanduk. Blok tanduk tu ialah blok EFI kelas 1. Blok EFI kelas 1 pakai. Mana pakai keren saf ni, keren saf W15 jack 4mm, tuan puan boleh pakai blok tanduk EFI kelas 1. Kalau tak nak nampak gasket tebal lah, tanduk atas boleh potong, tak ada masalah. Kita buat buat mesin rahsia kan. Tapi kalau nak tuan puan nampak tebal gasket, nak nampak idola-idola, tuan puan boleh pakai blok Dream lah. Pakai blok Dream lah. Memang padu lah pakai iron ni. Memang berat. Memang berat. Nah, kira berkualiti. Berkualiti tinggi. Jika tuan puan berminat, boleh WhatsApp nombor KCDT di bawah. KCDT bagi waranti 1 tahun. Crankshaft ni telah siap di custom, tambah berat. Custom. Jadi memang puati lah. Memang seimbang lah. Siap KCDT bagi siap bearing kiri kanan. Bearing crankshaft. Baru. Crankshaft baru kan. Semua baru. Okey, jika belum subscribe, boleh tekan butang subscribe di sebelah kanan. Jika nak tengok video KCDT seterusnya, boleh pilih di sebelah kiri. Okey, jika nak tengok laman sosial KCDT semua, Instagram, Facebook semua kan, ada nama kat hujung video, boleh tengok.